Buka pintu. Open the door. Buka pintu. Mulakan kereta. Start the car. Mulakan kereta. Sepanjang hari. The whole day. Sepanjang hari. Di jalan kelima. At 5th Street. Di jalan kelima. Awak kat mana? Where are you? Awak kat mana? Saya percaya awak. I believe you. Saya percaya awak. Sudah terlambat. It's too late. Sudah terlambat. Sakit di sini. It hurts here. Sakit di sini. Bagaimana perniagaan? How's business? Bagaimana perniagaan? Adakah mungkin? Is it possible? Adakah mungkin? Dan saya seorang pemula. I'm a beginner. Dan saya seorang pemula. Boleh saya tolong ya, Wak? Can I help you? Boleh saya tolong ya, Wak? Itu nampak tua. That looks old. Itu nampak tua. Tolong beritahu saya. Please tell me. Tolong beritahu saya. Sila masuk. Please come in. Sila masuk. Lelaki atau perempuan? Male or female? Lelaki atau perempuan? Saya akan ajar awak. I'll teach you. Saya akan ajar awak. Berapa harganya? How much is it? Berapa harganya? Berapa lama? How long is it? Berapa lama? Adakah Anda takut? Are you afraid? Adakah Anda takut?